Jom selesaikan soalan matriks SPM. Inilah soalan matriks. Apa yang kamu perlu fokuskan dulu adalah 4 di sini yang kita perlu tarapkan ke dalam. Mari kita tulis lagi sekali. 3/5, 2, 0, 1 bracket. Dengan tolak. Baik, mari tarapkan. 4 tarap ke dalam. Ini 4/10. Okay. Then, ini darab ke dalam, -4/2. Ini darab ke dalam, 4/3, 12. Ini darab ke dalam, -4. Okay, jadi simplify kan? Ini 2, 5. 4 darab bahagian 2, 2. Okay, tak apa. Tuliskan lagi sekali. 3/5, 2, 0, 1. Tolak. 2/5. Ni -2, 12, -4. Ah, careful ni. Okay. Jadi, let's do it. 3/5 tolak 2/5. Ni akan menjadi 1/5. So, check jawapan dulu. Adalah 1/5? Eh, ada A, C dengan D. Ada. Oh, jadi kita mesti continue. Next. 2 tolak 2. So, ne jadi 4. Cubicin tambahkan menjadi 4. Eh, mari kita check. Ada 4 tak? Ada. Ni C dengan D. So, jawapannya C or D. Next. Okay, next tu apa? 0 tolak 12. Jadi, -12. -12 ni memang D lah. Tapi, let's do it. Finish this. 1 tolak 4. So, ne po. Jadi, positif. 1 tambah 4 tu 5. So, we got 5. So, exact answer tu D lah. Betul.